Malaysia bakal wajibkan platform media sosial laksana proses pengesahan identiti. Khalid Nordin dedah, Malaysia sedia hantar satu batalion tentera ke Gaza. Kerajaan disarang hidupkan semula usaha guna dinar sebagai mata wang antarabangsa. Rasul Wahid tegur PM Anwar susulan permohonan maaf terhadapnya dan Muhyiddin Raya Pelawar Wan Ahmad Faisal sertai e blok kerajaan. Dan Amnidi kecam kenyataan Muhyiddin berhubung kes tikam pelajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Nextstep News Edisi Pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstep Malaysia. Malaysia bakal mewajibkan semua platform media sosial melaksanakan proses pengesahan identiti pengguna atau electronic know your customer eKYC bagi memastikan kanak-kanak di bawah umur 13 tahun tidak memiliki akaun. Menteri Komunikasi Fami Faksil berkata, langkah itu adalah bagi melindungi keselamatan kanak-kanak di alam maya serta memastikan garis panduan komuniti ditetapkan platform berkenaan. Benar-benar dikuatkuasa. Fahmi berkata, bagi tujuan itu, satu pertemuan antara SKMM dengan syarikat platform media sosial akan diadakan minggu depan yang menjadi langkah penting ke arah merealisasikan segera pelaksanaan perkara tersebut. Selain isu kanak-kanak, beliau juga berkata proses eKYC juga penting bagi membanteras kegiatan penipuan dalam talian dan penyebaran kandungan berbahaya seperti judi serta iklan palsu. Katanya, banyak platform disalahgunakan oleh penjenayah untuk tujuan skam. 78% daripada semua kandungan skam yang telah diturunkan adalah daripada Facebook. Menteri Pertahanan Khalid Nordin mendedahkan, Malaysia bersedia menghantar satu batalion tentera ke Gaza bagi menyertai pasukan pengaman sekiranya mendapat mandat daripada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Beliau berkata persiapan bagi penugasan itu telah pun dibuat dan Malaysia kini menunggu keputusan rasmi daripada Majlis Keselamatan PBB sebelum sebarang tindakan lanjut diambil. Beliau berkata pasukan yang akan digerakkan bukan daripada kontingen sedia ada di Lubnan Sebaliknya melibatkan batalion baharu yang disediakan khusus bagi misi tersebut. Ditanya mengenai kos misi itu, beliau menjelaskan ia adalah perkara kedua kerana yang paling penting membantu penduduk di Gaza. Terdahulu media melaporkan Malaysia bersedia menghantar pasukan pendamai ke Gaza bagi menjamin keamanan susulan perjanjian pelan damai yang ditandatangani di Mesir. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, perkara berkaitan penghantaran pasukan itu akan dibincangkan oleh Liga Arab dan Pertubuhan Kerjasama Islam OIC, seterusnya diputuskan oleh Majlis Keselamatan PBB. Kerajaan disaran menghidupkan semula usaha menggunakan dinar sebagai mata wang antarabangsa bagi mengurangkan kebergantungan ringgit kepada dolar Amerika Syarikat USD. Presiden PAS yang juga Ahli Parlimen Marang, Abdul Hadi Awang berkata, langkah itu pernah diusahakan oleh bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mencadangkan supaya beralih daripada USD kepada dinar emas. Katanya, orang Islam boleh balik kepada dinar pernah diusahakan oleh Tun M supaya Islam menggunakan dinar. Beliau berkata demikian ketika menjawab celahan Rasul Wahid PN Hulu Terengganu yang bertanya kepada Abdul Hadi sama ada beliau setuju agar Malaysia tidak perlu lagi menggunakan USD dan harus menjadi peneraju negara Islam. Selain itu, Rosul juga meminta pandangan Abdul Hadi mengenai kehadiran Presiden Amerika Syarikat AS Donald Trump ke Malaysia dan menurutnya gabungan pembangkang akan mengajak rakyat memprotes sekeras-kerasnya. Timbalan Pengerusi Perikatan Nasional PN itu turut menyifatkan Trump sebagai syaitan besar yang sering menipu dalam tindak tanduknya. Sementara itu, Rosul menegur Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim susulan keengganan memohon maaf berhubung dakwaannya bahawa pengerusi PN Muhyiddin Yassin pernah menyokong subsidi bahan api untuk warga asing. Bercakap di Dewan Rakyat, Rosul mengeluarkan teguran itu kepada Datuk Seri Anwar dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM yang menuduh Datuk Seri Anwar gagal menjalankan tugasnya dengan berkesan. Beliau mempersoalkan SKMM sejauh mana siasatan dibuat, sudah dua bulan masih belum ada jawapan menunjukkan betapa tidak cekap SKMM. Pada 5 Ogos lalu, Muhyiddin menafikan dakwaan beliau mempertahankan pemberian subsidi petrol untuk warga asing seperti yang didakwa Datuk Seri Anwar di Dewan Rakyat. Sebagai menjawab celahan Rosul yang meminta Perdana Menteri menamakan ketua pembangkang yang menyokong perkara itu. Datuk Seri Anwar kemudiannya mengarahkan SKMM melancarkan siasatan berhubung perkara itu. Sehingga 9 September, Suruhanjaya itu masih belum melengkapkan siasatan untuk menentukan sama ada Muhyiddin telah membuat kenyataan yang didakwa oleh Perdana Menteri. Suasana mesra tercetus seketika di Dewan Rakyat apabila Ahli Parlimen Jalutong R.S. Raya mempelawa Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal untuk menyertai blok kerajaan. Pelawaan yang ditolak oleh wakil bersatu itu dengan senyuman sinis. Menerusi laporan Malaysia Kini ketika mencelah perbahasan Wan Faisal tentang belanjawan 2026, Raya meluahkan rasa kecewanya terhadap penggantungan ahli parlimen berkenaan daripada bersatu baru-baru ini sambil menyifatkan tindakan itu sebagai mengecewakan dan tidak adil. Raya kemudian mempelawa Wan Faisal untuk menyertai blok kerajaan Menjawab lawaan itu, Wan Faisal mengucapkan terima kasih atas keprihatinan raya namun menegaskan kesetiaannya tetap bersama Perikatan Nasional PN. Pada 13 Oktober lalu, bersatu menggantung keahlian Wan Faisal untuk selama satu penggal selain memecat ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Wan Saiful Wan Chan serta empat ketua bahagian. Sebelum ini, Wan Faisal enggan mengulas lanjut mengenai siasatan dalaman terhadapnya dan beliau hanya menyatakan bahawa ia berkaitan urusan dalaman parti berhubung pilihan raya lalu. Kenyataan Muhyiddin Yassin yang menyifatkan kerajaan hari ini gagal kerana tidak dapat menjadikan sekolah sebagai tempat paling selamat mendapat kecaman daripada pengarah Biro Pemahaman dan Pemantapan Agama PKR Amidi Abdul Manan. Malah beliau mengingatkan Muhyiddin supaya tidak mudah lupa dengan apa yang dilakukan Perdana Menteri untuk membela pelajar sekolah yang dikaitkan menjadi mangsa buli. Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN menerusi kenyataan mendakwa insiden tragis yang menyaksikan seorang pelajar perempuan berusia 16 tahun maut apabila ditikam oleh seorang pelajar lelaki di sebuah sekolah menengah di Petaling Jaya menunjukkan sistem pendidikan dan takbir urus kerajaan gagal berfungsi. Insiden berdarah itu juga katanya mencerminkan kegagalan kerajaan madani secara keseluruhannya sebuah kerajaan yang sering melaungkan nilai kasih, hormat dan ihsan tetapi gagal memastikan keselamatan paling asas untuk kanak-kanak di sekolah. Mengulas lanjut, Amidi berkata, sikap pelupa yang ditunjukkan Muhyiddin itu jelas menunjukkan beliau tidak layak untuk memimpin parti atau negara. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.